di bawah Seksyen 12 atau 14 Akta Pertubuhan, maka ia akan menempuh warna dan suasana seperti Semangat 46 dulu juga. Semangat 46 dulu berjuang atas perkara-perkara yang asas berkaitan dengan kepentingan nak menubuhkan Parti Melayu Baru apabila UMNO telah dideklarasikan sebagai tidak sah oleh mahkamah. Keadaan sekarang, UMNO masih hidup. UMNO tak mati macam dulu. Jadi dulu ada justifikasinya bagi kita mewujudkan parti baru. Walaupun Tun Mahathir dengan Tan Sri Muhyiddin dan juga rakan-rakan lain terasa hendak mencabar Perdana Menteri ataupun mencabar UMNO sekarang, mereka harus berfikir iaitu sistem penentuan dan pengikutan harus dikaji dulu yang melibatkan beliau sendiri. Sebabnya waktu saya dengan rakan-rakan dulu, beliau sendiri memberi amaran kepada kami mengatakan apa yang tidak ada dalam UMNO yang kita tak boleh betulkan. Kalau saya salah katanya, awak semua boleh betulkan. Sistem itu boleh digunakan balik. Walaupun katalah Datuk Seri Muhammad Najib di situ, saya percaya apabila bertemu empat mata ini balik, banyak hal boleh diselesaikan. Tapi menubuhkan parti baru pada saya sangat berat. Dan saya percaya ramai orang Melayu tidak akan memberi sokongan yang tulus berhubung dengan perkembangan tersebut. Ingat lagi, hak menubuhkan parti ada pada sesiapa pun. Jadi bolehlah cuba, bak kata orang, kalau nak menduga laut dalam, letakkan ia di tepi pasir. Kalau nak cuba sampai mendalam, jangan esok kena diusir. Tapi Tan Sri, ramai orang cakap supaya usaha untuk temukan mereka berdua. Tapi itu usaha tu sudah banyak dibuat. Termasuk yang saya usahakan sendiri dengan kawan-kawan pun ada. Dulu memang sudah berjumpa. Tapi sekarang masalah yang timbul ialah kegairahan menubuhkan parti baru. Jadi saya sudah jawab, ini bukan jalan keluar. Orang Melayu berpecah kepada PAS, kepada UMNO, kepada PKR dan kepada serpihan dari PAS dan tambah pula di Sabah dan di Sarawak. Sekarang tambah lagi satu parti. Bermakna hampir 10 parti politik yang asasnya Melayu. Kalau hendak, kita mesti kembali kepada waqtasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, iaitu bergantung pada tali Allah, tidak berpecah belah. Memang susah, tetapi kita nak kata kita Islam, kita Melayu. Mari kita letakkan separuh daripada kepentingan, kita cari jalan balik. Cari-cari bulu ayam lama-lama bercantum juga. Prinsip-prinsip ini mesti dipakai balik. Kalau Tun misalnya, beliau sudah 91. Rakan saya Tan Sri Muhyiddin sudah hampir 70. Yeah? Jadi untuk bersengketa terus bukan masanya. Yang penting kini ialah mencari jalan. Apa untungnya bagi kita berbalah sekarang? Saya percaya unsur-unsur dari luar, pemimpinnya baru datang kemari semalam. Yeah? Beliau ada buat satu video saya lihat. Yeah? Memberi pandangan apa yang seharusnya dibuat di Malaysia. Orang di selatan lah, ya. Jadi sekarang kita nak buat hal bergantung kepada azam sendiri boleh, tetapi lebih penting memikirkan masa depan orang ramai orang Melayu.